Kementerian Kesihatan KKM menyeru lebih banyak pihak tampil mempermudahkan akses precision medicine kepada pesakit kanser, terutama mereka yang tidak berkemampuan. Menteri Khairi Jamaluddin berkata kerajaan mengakui tidak dapat menyediakan akses terbabit kepada semua rakyat kerana ia membabitkan kos dan perbelanjaan yang sangat tinggi. 2020, we released findings from the National Cancer Registry report. The report showed that people with lung and liver cancers had a five-year relative survival rate of only 11 and 12.8% respectively. Beliau berkata demikian semasa menyempurnakan majlis kolaborasi Precision Medicine antara Prudential Malaysia, AstraZeneca dan Pantai Premier Pathology di ibu negara. Kerjasama dan inisiatif swasta seperti tiga organisasi tersebut dapat membantu kerajaan kerana ia melibatkan kos yang sangat tinggi di samping dapat memberikan rawatan perkhidmatan kepada rakyat.